Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dato' Razie Hussein Mahmud selaku Direktur USIL bagi Rashford Biotech Sdn Bhd. Rashford Biotech Sdn Bhd telah diasaskan atau ditubuhkan sebagai salah satu anak syarikat kepada Rashford Group Sdn Bhd. Seperti mana yang kebanyakan orang sudah tahu, Rashford Group Sdn Bhd menjalankan direct selling, iaitu antara produk-produk yang mendapat permintaan yang tinggi adalah GCT, mencapaikan jualan sehingga 300,000 kotak setahun. Bagi Rashford Biotech Sdn Bhd, kita bukan hanya mensasarkan customer-customer atau OEM yang di dalam Malaysia, di mana syarikat juga sekarang dalam rangka untuk menubuhkan sebuah kilang di China, seperti mana yang telah kita keluarkan dalam satu paper Sdn Harian, di mana kita telah merangka satu peluang baru. Kita mendapat satu peluang untuk menubuhkan satu kilang di China, di mana selain daripada customer-customer kita yang di Malaysia, mereka juga akan boleh mendapat juga kita punya perkhidmatan untuk menghasilkan produk mereka bagi pasaran China. So ini adalah salah satu peluang yang terbaik bagi sahawan pengasas-pengasas produk yang berada di Malaysia untuk meneroka pasaran China. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nik Azrael bin Arif, merupakan pengarah di Rashford Biotech, menawarkan servis yang mana kita menggunakan media sosial seperti Facebook untuk kita monetizekan kepada pelanggan-pelanggan kita. Okey, seperti mana kita tahu, kalau kita tidak menggunakan online buat masa sekarang, kita akan ketinggalan, yang pertama. Yang kedua, kalau kita menggunakan online ni, kita dapat mengurangkan kos dari segi pengiklanan. Macam you all semua tahu, kalau kita menggunakan media seperti media masa, media cetak, kemungkinan kos tu akan tinggi. Jadi kepada usahawan-usahawan yang berada dekat luar sana yang mempunyai bajet untuk marketing yang agak kurang, jadi bolehlah berkunjung ke Rashford Biotech kerana kita menawarkan servis untuk online marketing. InsyaAllah kita akan beri perkhidmatan yang terbaik kepada anda semua dan kita akan letupkan sel anda dan sama-sama kita jana pendapatan. Assalamualaikum, saya Hajah Norma daripada Rashford Biotech. Hari ini kami nak memperkenalkan beberapa kelebihan keuntungan anda untuk bersama kilang kami. Kelebihan-kelebihan pertama kita akan jelaskan nanti. Pertama, perkhidmatan kos dan then keyakinan kepada kilang kami dan seterusnya saya serah kepada Datin Rain. Saya Datin Hasrin Halil selaku Director Sales and Marketing di Rashford Biotech. Di Rashford Biotech, kami, anda tidak semestinya mempunyai kepakaran yang tinggi dalam penghasilan formulasi produk. Kami memiliki pengalaman dan kepakaran serta teknologi terkini dalam menghasilkan produk yang mutu tinggi. Serta pelaburan jangka panjang anda dengan Rashford, kami akan memberikan pulangan keuntungan yang lumayan dan penjimatan dapat dirasai dengan pertambahan bilangan produk. Fasiliti serta teknologi yang kami gunakan membolehkan anda terus kekal dan berdaya saing di pasaran. Dan ketiga, anda hanya perlu fokus kepada core business dan juga pemasaran produk dan tidak perlu memerah otak untuk memikirkan formulasi. Semuanya serahkan kepada kami. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Datuk Haji Khairul Syahrir bin Hamzah, merupakan pengarah urusan bagi syarikat Rashford Biotech Sdn Bhd. Untuk makluman semua, Rashford Biotech Sdn Bhd merupakan anak syarikat atau subsidiary kepada kumpulan Rashford Group, yang mana syarikat ini memberikan perkhidmatan teras dalam menghilangkan produk-produk untuk keluaran Rashford Group. Selain itu, pihak syarikat ini juga turut memberikan perkhidmatan teras dalam menghilangkan produk-produk OEM kepada mana-mana usahawan dan syarikat-syarikat bukan hanya di Malaysia, malah di peringkat antarabangsa. Visi syarikat ialah untuk menjadi sebuah organisasi penghilangan yang boleh dipercayai, berdaya saing dan mampu menerjui industri penghilangan OEM di Malaysia. Manakala misi syarikat pula ialah berhasrat untuk melebarkan dan mengekalkan pelanggan-pelanggan melalui perkhidmatan yang terbaik dan unggul. Dalam memastikan kedua-dua misi dan visi ini berjaya, pihak syarikat menyediakan perkhidmatan R&D yang mampan dan berdaya saing. Dan selain itu, menyediakan perkhidmatan penghilangan yang berkualiti tinggi dan mengikuti piawaian yang ditetapkan. Kilang ini mengeluarkan rangkaian-rangkaian produk meliputi daripada produk-produk yang berasaskan makanan dan kesihatan dan juga produk-produk kosmetik.
Di antara produk-produk Infarmed ini merupakan produk keluaran house brand atau home brand dari syarikat Rashid Biotech, manakala produk-produk yang tidak berlabel ini merupakan antara sampel-sampel bagi yang dikeluarkan untuk OE atas jenama atau label pelanggan-pelanggan syarikat. Di sini, semua usahawan-usahawan tidak perlu risau dalam mengeluarkan produk kerana dengan Rashid Biotech Sdn Bhd, semua mampu menjadi pengasas produk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muizuddin bin Muhammad Azlan, merupakan seorang director di Rashid Biotech yang menjalankan tanggungjawab sebagai operational, di mana operational akan melibatkan diri berkenaan dengan services dan juga sales, merangkumi juga untuk pembuatan produk, di mana di Rashid Biotech kami mempunyai dua bahagian, iaitu kosmetik dan juga health supplement, di mana kedua-dua bahagian production ini mempunyai GMP certificate yang daripada Badan Farmasutikal Kebangsaan Malaysia, di mana dengan melalui certificate ini kami membolehkan produk mempunyai kelulusan MAL dan juga NOT number. Di Rashid Biotech, kami mementingkan kuantiti dan kualiti. Untuk memastikan kualiti dan kuantiti, kami mempunyai facilities yang sangat teratur dan mantap, di mana untuk mixing machine, kami mempunyai kapasiti sehingga 300 kg untuk 1 jam. Manakala feeding machine, kami mempunyai kapasiti sehingga 15,000 sachet untuk 1 hari. Manakala untuk mendapatkan kualiti yang sangat terbaik, setiap proses perlu melalui quality control bermula daripada desain produk, termasuklah setiap raw material yang sampai ke bahagian production. Di Rashid Biotech, kami mempunyai pelbagai services, di mana pertama sekali adalah untuk pembuatan produk. Selain itu, kami juga boleh membuat pendaftaran produk, termasuklah pendaftaran halal, MAL dan NOT number. Selain itu, kami juga boleh membuat desain produk dan juga membuat konsultasi untuk business development. Selain itu, pelbagai produk dan marketing boleh dijalankan di Rashid Biotech untuk membantu setiap pelanggan mempunyai kualiti yang teratur dari segi produk dan juga tata cara kerja untuk mengeluarkan produk. Oleh itu, pilihlah Rashid dan yakinlah Rashid kerana anda akan mendapat produk yang berkualiti dan perniagaan yang terjamin. Okay, kan? Sorry.